ikut Nabi, ambil hadis Nabi, lepak dalam laut, pakai hak manusia. Betul tak? Ha, dah. Tak sesat lagi. Waktu mati dia nak jumpa dengan siapa lagi? Jumpa dengan pengarah RTN dengan tiba-tiba? Ke muka wanaki? Nampak? Ha, itu masalah. Ha. Ada kata, ya deki tu tidak ada nyanyi. Bukan deki pada. Faham? Tolong khabar. Fazakir fa'inna zikra tanfa'ul mu'minin. Beri peringatan kerana beri ingat itu berguna untuk orang beriman. Bukan tak boleh berhibur. Nampak? Jangan melampau kata. Jangan berdoa lalu sampai jadi bodoh gitu. Dah? Ha. Pasal bermula orang yang masbuk itu mendapat rahi akan rakaat, mendapat imamnya dalam rokok serta tamak ninah jika tiada diperolehnya membaca fatihah suatu huruf jua pun. Jika tiada ia masbuk membimbang dengan sunat seperti a'udzubillah dan wajah tu. Dan jika ia ada ia membimbang dengan sunat itu terkala rokok imamnya, maka beratlah atasnya pula dengan membaca fatihah sekadar yang sudah dibaca itu. Maka jika didapatnya lagi terkala itu imamnya dalam rokok itu jua serta tamak ninah, niscaya dibilangkan baginya masbuk rakaatnya itu. Dan jika tiada demikian itu tak dapat tamak ninah, maka batal semayang itu sebab taksir, sebab cuainya tinggal daripada imam tiada kerana uzur. Baik, kita mari lewat. Bila kita mari lewat, belum tentu kita masbuk. Apa makna makmum masbuk? Makmum masbuk ialah makmum yang lepas diakad takbir, faham? Dia tidak ada sempat masa untuk rabih fatihah sebelum imam rokok. Tu makmum masbuk. Benda makna makmum muafiq, makmum muafiq, makmum yang bila dia akad takbir, lepas pada akad takbir, dia ada ruang untuk habiskan fatihah sebelum imam rokok. Neh? Ha, jadi lepas takbir dikira. Jadi kadang-kadang dia mari, tu imam, lam yalid wa lam yulad, ujung dah, kulhu. Dia berakad dengan Allahu Akbar. Dia baru bismillahirrahmanirrahim, timang Allahu Akbar, dia rokok selalu dah. Tak usah tunggu congok situ. Rokok selalu kerana mu bila lepas takbir mu tak ada ruang dah untuk perhabis fatihah. Faham? Ha. Dah muafiq kerana muafiq dia dang. Neh, ha, bukan muafiq mana makmum mari lambat. Neh, ha, muafiq mana makmum yang selepas takbir ada masa yang boleh berhabiskan fatihah sebelum imam rakaat. Walaupun bila imam takbir semayang isya, makmum sedang mandi junub, kadang-kadang dia muafiq. Faham? Ha, contoh semayang isya. Nah, ha. Jadi bila qomat tak ada tok bila ada mari tok imam kata lambat qomat ah. Nah, letak bila ada mari, maka orang pun qomat. JKK qomat. Faham? Bila qomat tu imam pun Allahu Akbar sembahyang isya. Faham? Bakar mikrofon kat luar, dengar di rumah Tok Bilal. Tok Bilal tengah mandi junub. Faham tak? Dengar lah ada speaker. Allahu Akbar. Oh, start dah sembahyang isya. Tok Bilal ni nak pergi pas sembahyang, pas mandi junub, nak pergi sejik tak? Tok Bilal ini belum tentu masbuk atau muafiq. Tok Bilal pun lepas mandi, lak-lak-lak apa semua. Pakai luar dalam, pakai kain pelekat. Dengarlah tu imam baca surah Yasin. Oh, panjang. Yasin ni kalau Tok Bilal turun pada rumah, naik motosikal, nampak? Neh, dah tak? Dah tak? Yasin 20 minit. Tok Bilal turun daripada rumah, mampu pulak motor. Kepung, kepung, kepung tubik asak. Neh, ah, tubik asak hitam. Gi beli pelak pula kedai Sipang tu. Masuk pelak 3 minit, start balik 7 minit sampai di sejik. Nah, baru surah ayat yang ke-13 surah Yasin. Dang lagi. Dang lagi. Maka Tok Maktub Bila pun takbir, ada 7 lagi surah, 8 lagi surah, jawabnya Tok Bila tu muwafiq. Tang lagi. Dia tak kira mari lewat, dia kira kat takbir dia ada ruang lagi boleh baca fatihah sebelum imam rokok. Dah kalau ayat ke-13 baru Yasin, 18 minit lagi baru nak sudah. Nah, ha, jadi Tok Bilal ni, Tok Bilal dam, dia panggil muafiq. Nampak ni? Kita buat contoh tu nak suruh nampak, biar faham baik. Nah, ha. Orang panggil Tok Bilal ni, Tok Bilal ni jenuh. Ha. Jadi dam. Kadang-kadang dia masuk bersama dengan imam. Nah, ha. Dia muafiq. Tok imam
Dah ingat baca surah. Nah, dia mari sama